Dek jamban tu memang hari-hari kira kita take test untuk bersih-bersihkan. So, you everything. pernah minum ke tidak daripada situ? I pernah minum. Okay. Even ambil uduk dekat jamban. Dalam penjara ni, memang ada budaya yang tersendiri. Ya? Kalau you tak ikut the culture ataupun you choose to be uh, alone, then for that next one year atau two years yang you gonna serve your sentence then you will be all alone bukan bergelar manusia kalau kita tidak melakukan kesilapan everyone are former offenders sama ada kita kena tangkap atau kita tak kena tangkap di mana datangnya hidayah tu that one word struck me hard in a way that mama dah tua mama tak tahu macam mana kalau mama pergi when you are still inside <coughs> Kita tidak boleh tahu dan kita tidak pernah merancang cara bagaimana kita dilahirkan. Kita tidak ada pilihan. Tapi kita sebagai manusia ni, bila kita letakkan diri kita ni dalam keadaan yang berbeza, kita boleh rancang cara bagaimana kita ingin mengakhiri akan riwayat ini. Okay. Dan meletakkan diri kita ni dalam keadaan yang positif itu adalah satu perkara yang sangat-sangat penting. Sebab suasana tu merubah manusia, suasana tu mencorak manusia. Bukan bergelar manusia kalau kita tidak melakukan kesilapan. Dan manusia yang tidak melakukan kesilapan juga manusia yang tak pernah buat apa-apa pun Dan sama seperti saya Halis juga melakukan kesilapan Apakah antara kesilapan-kesilapan kehidupan Yang Halis lakukan? Bismillahirrahmanirrahim Sejujurnya aa, Saya tak pernah menyesali Apa-apa choice yang saya buat back then tapi of course kalau saya boleh memperbaiki I graduated from madrasah so I I have to make a choice back then whether to continue uh, sama ada to go into ukhrawi atau mm. into academics lah after took I I took my o levels I decided to go into academic mm. uh, sejujurnya I cannot really remember why I make uh, that kind of choice even after uh, my my family uh, you know gave that they are very best advice on what I should do next menyesal tak uh like like mention i tak menyesal tapi of course that is something yang kalau boleh i ubah Wah. i will but kalau diberi kesempatan untuk you patah balik ni, to the day yang you make that decision do you think you, you'll be a different person of course to be honest my ambition back then was to be an ustaz in Marasa, uh in set 4, kita ambil uh, that sijil sanawi 4 into the uh, apa ni ukhrawi depan so after that uh, Set 5, kita ambil O-Level. Bila I tengah that whole year, I tengah fokus on the academic part. So bila I nak continue, so that is where. Hmm. Uh, somehow rider like that lah. Dalam perjalanan daripada usia 16 tahun sampai lah ke usia 30-an tahun ni kan. It's, it's a long time. But so, do you think it's too late for you to pursue back uh, kemahuan untuk jadi seorang pendidik? Yeah? <sighs> Subhanallah. Uh, satu, kalau nak cakap pasal penyesalan, satu je i menyesal dalam hidup that whatever i learn back then in school uh, i never took that advantage untuk kira uh, kembangkan kembangkan banyak ilmu yang i pelajari back then in school i dah lupa kalau saya boleh perbetulkan hmm. dia bukan terlupa tau dia tersimpan yang penting nak kena cari balik. Because okay. apa yang kita belajar ni bila dia masuk ke dalam otak ni dia tak akan lari. You nak kena cari balik. Okay, somehow or other I have to agree with that because sometimes bila kita berbual atau orang akan point out that things then somehow or other I have You will remember. Sebab seorang pelajar madrasah ni, dia punya keupayaan ni ialah daya penghafalan yang sangat-sangat-sangat tinggi. Kalau kita dekat sekolah sekular ni kan, kita hanya belajar 5-6 subjek saja. Mereka belajar sampai 10. So, 12, 14, 16, 18 subjek. Dan kebanyakannya adalah hafalan. Kalau diberi keizinan oleh Tuhan, awak akan kembali kepada apa yang awak mahukan. Itu jika dapat kembali kepada selera asalnya. Tapi sebagai manusia ni kan, segala perjalanan manusia ni telah pun ditulis dan dicipta Tuhan. It's like your life has been written already. You are designed to go through certain path, betul? Apa yang merubah awak ni menjadi uh, sedikit liar daripada anak biasa? In life, I believe that kita ada choice to make. I tak malu untuk share. that I merasa, but I, I'm more worried towards you know apa orang punya perceptions tentang uh, pelajar madrasah. Sebab tu kira I have to be. Uh, I have to apologize lah for all the things because I believe that one thing for sure apa yang I buat is out, out of my own accord. I tak ada salahkan sesiapa out of that curiosity I started to kira uh, things yang kurang elok. Uh, so I nak tahu kira kalau buat ni apa jadi, kalau nak buat uh -huh. ni apa jadi, kalau campur dia ni apa jadi and all that. So out of the curiosity I chose that that path lah. I see you now Halis. Your past got nothing to do with me. Bagi saya awak mulia di mata Tuhan, awak mulia di mata saya sebagai seorang manusia one thing for sure if everyone are having that kind of thoughts then I believe that kita pun masyarakat the, kita talking about that kesatuan atau kefahaman you get what I yeah, mean yeah. Like, like you mentioned earlier during the the opening speech everyone make kesilapan betul in a way everyone are former offenders sama ada kita kena tangkap atau kita tak kena tangkap betul talking about offense kerana kesilapan yang berulang yang awak lakukan awak telah pun ditahan pada tahun-tahun yang berbeza ni pada kali pertama awak ditahan tu macam mana awak ni boleh balik bentan ni I believe that ka tempat institution mm -hmm. ataupun if you can call that a prison, I believe that that is more towards uh, an interchange where kita punya iman ataupun kita pendiri nak kena be very strong. Sebab I believe that itu tempat is where kita start to gaul with... Uh, macam-macam orang ha. uh, we are very secluded kita tak tahu apa lagi nak bikin so actually kat dalam tu lah tempat yang kita kenal lagi ramai orang nah. we change more contact masing-masing lah hmm. I tak boleh nafikan in a way that ada orang masuk satu kali keluar ada berubah tapi I believe that more towards kat dalam tu tak ada benda kita nak bikin so kita change context kita feel that there are more things that we can do uh, together in a way so Uh, untuk yang mungkin belum lagi nak berubah so that is where kita more negative negative uh, lah yeah. so sama ada mahu ataupun tidak lah correct so that's why currently uh, apa yang kita selalu uh, outreach is kita akan write that mitigation kita akan try to make uh, the, the the POs all understand that uh, kalau boleh give give them a chance to at, at least kira apa tau serve diorang Probation luar. Jadi dalam dalam penjara ni memang ada budaya yang tersendiri. Yeah. A different community altogether. Betul you still have to make your own option. You nak geng yang elok atau geng Betul. yang tak elok lah. Betul. It's all up to you, right? Betul. Depending iman kita ni terpusing Betul. dekat mana lah. Betul. Iman awak terpusing tak? Sejujurnya terpusing. Because to be honest, kalau you, the example lah eh, kalau you kena setahun, dua tahun, kalau you tak ikut the culture ataupun you chose to be uh, alone, then for that, next one year atau two years yang you gonna serve your sentence then you will be all alone. You um, akan so terbiar lah. Correct. You must choose a side. Correct. Okay. Bila kita sebut tentang kali pertama masuk ni, budaya macam mana yang awak jalani? Can you describe a little bit about the first day? So, bila the first one week, two weeks was very hard. Tapi after that, you slowly boleh... Adapt. maaf lah. Yeah. You, you slowly adapt, adapt then... Betul ke diorang botakkan kepala? Ah, ha, betul. Lagi apa yang diorang lakukan on the first day ni? Dia kasi berus gigi, dia kasi gayung. that, that, dia kasi that, uh, that kotak consists of berus gigi, Obat gigi, blanket, cawan, tika, baju, three sets, seluar, three sets. Then you share you punya cell tak? ah uh, yeah, ya, I share with people. Dengan ada berapa orang kat dalam cell? Uh, the net point of time was uh, four people in a cell. Okay. okay. Were they friendly or were they... Uh, You know, they have that Animosity. I tak tahu whether ada difference ke tidak tapi kalau you masuk uh, dengan all those youth it will be different kalau you masuk dengan abang, more, abang. more older people it will be different pasal orang penerimaan tu mungkin lain sikit uh, pasal hmm. mungkin kalau dengan youth orang mesti tengah panas mesti tengah nak fight oh, mesti yeah. nak kena gini mesti nak kena tu okay like example lah eh, kalau dia cakap okay, kalau orang ada uh, so called kalau kita can use the term orang pakai baju lah uh. Uh, so orang akan acknowledge each other okay you duduk ni baju example Okay, then ramai-ramai okay, okay, dia ni sampai dia ni sampai so people will start orang to carry lah. hantar-hantar barang gitu all that tapi kalau you cakap macam okay, you you orang biasa, gitu it will be a different lah. tapi of course that mentality I tak tola I tak cakap semua tapi ada yang mungkin uh, still can accept tapi tak semua the the whole hmm. environment uh, will hmm. be different Jadi bila you masuk ni you I I think you masih muda masih belia masih kecil lagi okay. kan dalam sel tu ada orang yang pakai baju tak? Of course lah. Ada. Diorang kacau tak? Ataupun orang tak hang ke? Yeah, to be honest, back then, uh, I tak cakap pasal lelaki lah. Tapi of course, during that point of time, during the youth days, I pun pakai baju. So, yeah. I was, tak boleh cakap lelaki lah. Tapi of course, my my life was, Uh, kira okey lah. The oh, sambutan was... Uh, ada ada uh, orang uh, jaga lah. Uh, juga kau ni ya. Eh. <laughs> <laughs> Tapi kita yang sebagai manusia biasa ni kan, kita nak tahu. Tidur empat sekawan dekat dalam sel tu, tidur tak ada bantal lah. Tidur tak ada bantal. Atas tikar saja. Atas tikar dengan... Ada dua blanket tu, kira terpulang lah. Jadi you nak pakai dua-dua untuk blanket, satu buat bantal, satu buat blanket atau dua-dua buat bantal lah. Dan tandas-tandas uh, yang terbuka. Tandas yang terbuka. Ha, sebab manusia ni kita dianugerahkan dengan sifat malu kan. Bila you nak ketandas tu. How do you go through that motion? Talking about that kind of thing. Of course it takes time untuk kita kadang-kadang adjust. Uh, adjust. Pasal jujur dia bagi kita tuala mandi pun actually tuala good morning. Yang kecil tu. That is kita punya tuala mandi. Alamak. So of course the first few months tutup nah. lah with that kind of nah, sebab uh, kita maklum dia anugerahkan okay. malu kan dan awak sebagai pelajar madrasah awak tahu tentang erti air betul so um, was it difficult for you? very very difficult tapi of course lah by then kira dah, dah, masa semua lelaki kan sebab Jadi, dia dah lali sikit lah. dah lali sikit kira dah okay lah. Ah, okay, okay, okay baik ni dah kira dah lepas NS dia dah lain <laughs> sikit lah. tapi NS kita masih ada tan tan tutup tu Correct. tutup kan okay, Now, dalam sel tu ada tak tempat besin minum air? There, there, is no sink. So kalau kalau malam haus nak minum air, then how? Uh, first, kalau talking about uh, Queenstown Riman, dalam Riman tu kira ada jamban je. Hmm. Uh, so time mandi tu kita collect air kat toilet lah time mandi tu kita simpan air dalam What? dalam dekat jam. dalam dari tank or daripada dia daripada dia punya... shower shower tap oh I see okay. Uh, satu so cawan tu satu cawan tu kira, that's it that's it ah, uh, tu kalau kat di mana ah, uh, tapi uh, when dekat Changi Prison Complex pula Ah, uh, that that is lah. So there's no way yang you akan minum pakai jamban. Pistol tu is a old setting. So kalau mungkin ada lah, tapi jujur kira that, that jamban tu memang hari-hari kira kita take test untuk bersih kita bersihkan. So you everything. pernah minum ke tidak dari baris itu? To be honest, I pernah minum. Okay. Even ambil uduk dekat dek jamban. It is what you have to go through as a person lah. Pada mula-mula rasa macam alamah. Uh lama, macam mana ni tak lama, actually lama tahan kira macam konon kira that satu cawan tu simpan lah yeah. tapi of course uh, bila bila kita bergaul tu I believe that it, it's, it became a norm lah orang mesti cakap ayam lah dia ni mesti pembersih gini. tapi of course macam kita cakap how long kita boleh tahan with that kind of uh, thing so macam one thing for sure kita bersihkan lah so kita ambil uduk kat situ kita minum air pun kat insaf situ insaf tak? how? during that point of time belum, <laughs> belum, belum lagi belum don't worry, don't worry. Yes. we are not here to judge dan uh, kita kat luar ni kan kalau kita makan kita makan mewah makan tak habis. Yeah. Kalau kita makan pun makan terbuang. Yeah. So, makanan dekat dalam penjara ni macam mana? Every day is a different menu. Ah uh, tapi of course, ah uh, talking about uh, the per dishes ataupun the per side dishes, kira kadang ada dua keping hot dog, ada yang kadang satu ayam, dan kadang ikan. Uh, dan kadang kira topok dengan fishball. Sedap fish. Uh, tak? Uh, sedap tak sedap lah. Sedap tak sedap nak kena makan. Okay. You pernah tak tolak makanan? sejujurnya the first few kira macam saya cakap lah the adaptability lah until how long yang kita boleh tahan berapa uh, lama pasal, Halis tahan? actually 3-4 bulan juga I oh, tahan oh uh, kira? pasal sejujurnya kira I, I tak cerewet tapi there are things yang memang I tak makan especially macam sayur and all that so I tak tak makan sayur tapi ha. bila kat dalam tu I start makan terung ha. I start makan gubis and all that because this is something you, yang memang kita nak kena you need to survive lah correct mati tak makan sayur? <sighs> Tak mati lah of course <laughs> ah, tapi, tapi dah start slowly lah tapi bila kat luar tak, start tak makan balik Ay, ah, bila ada pilihan keralis tak buat lah <laughs> Okay, jadi do you have a job inside there? job I tak pernah ada job but if I can briefly share about the daily routine pagi yang solat tu solat subuh hmm. tapi uh, a must for every pukul tujuh tu ada master check Hmm. So, everyone orang nak kena diri straight. Then, officer akan check the pair, uh, all the master power, sure. the whole institution. Then, lepas tu kira uh, breakfast. Breakfast kira dua keping roti dengan either teh atau kopi. Then, lepas tu, relax di kat bilik. Out of that 24 hours, cuma one hour je you dapat keluar bilik. Uh, for yard lah. Oh, so, riadah kira, lah. Ya, riadah. riadah. Kira either basketball, takraw, ataupun that indoor player, uh, gaming lah. What so, did you do? uh, most of the time I can jogging ataupun main takraw. Sendiri ya? Dengan kawan-kawan? Uh, dengan, dengan orang. Uh, what about the religious classes? Uh, ada religious class tapi most of us back then pergi religious class tu for just for the sake of going so that is the way kita dapat keluar daripada bilik satu that is where kita dapat jumpa kawan-kawan yang lain dua that is where kita dapat uh, that some kind of freedom lah what did you pick? I I went for the religious classes to socialize or to study? To be honest, to social life. Okay. But you uh, a Marasa student, it should not be a problem for you to mengaji kan. Insyaallah boleh. Then, then of course. Masih masih ganas ah, jiwa tu masih me masih memberontak lah. Ah uh, uh, betul lah. Tapi tapi jujur, alhamdulillah lah. One thing good is macam mana. Uh, miscivious ataupun kurang elok kita yeah. tapi ada yang katam Quran kat dalam because we Betul. utilize all that 23 hours dalam bilik tu there's nothing much to do you nak exercise how long you boleh exercise mm. so there are times yang bila ramai-ramai akan duduk uh, uh, tadarus atau ngaji and all that was it difficult for you to make new friends? I'm very sure you have new friends uh, I'm a kind of like introvert person that kind to be honest oh, okay. I takut dengan rejection I have that issue Uh, daripada, daripada dulu lah But when people start to approach That is where I, I I I okay So I believe Nampaknya macam You look like a very popular person lah. Ay, so, In, dekat, dekat dalam oh, not really lah, Orang kenal Orang, orang kenal ke Jadi orang terkenal Mungkin orang kenal kenal Orang kenal dia. lah Okay saya tanya je eh. Now uh, Budaya dalam penjara ni juga Ada juga yang Bergaduh lah. Have you seen one? Of course Were you Part of the gang that took part of it. Pernah juga. Okay. May I know what are the reasons why people get angry so much inside prison? But i can put up Betul. Uh, okay lah, if I can briefly share kira, one of the period uh, I spent my time at the uh, reformative training center where kira, all those youth between 16 years old to 21 years old are being placed there. Uh, of course darah muda kira apa tau macam tengok sikit tak boleh itu it's you not know, that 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 kind of thing lah then kadang uh, bual-bual dan tegurau kasar tu itu pun boleh jadi satu oh, masalah people are so sensitive correct I thought gurau-gurau is okay uh, individual punya penerimaan lah pasal kadang mungkin uh, ada orang yang boleh angkat gurau uh, kadang orang tegurau terkasar terlebih sikit mungkin sensitive you know pasal involve family and all that you no? Know? that sensitive so people thing. take offense lah uh? correct so there's no such thing as really best friends inside there uh <laughs> Not really lah. Macam yeah. saya cakap lah. At the end of the day, everything, the culture was more into uh, that uh, baju petting lah. Uh, uh. Tengok ada pangkat ke tidak lah. Uh, something like that lah. Kalau you orang yang tak ada baju ni, maknanya you akan dibully. Ada tak? kes-kes case bila? I can use that term lah. Hidup dia takkan tak senang akan lah. lah. Ha. Correct. Uh, so that is where kira apa tau. Bila iman tak kuat, ada juga kira orang yang mungkin daripada tak pakai baju tu, dia orang pakai baju kat dalam. Just to have Uh, macam sense of security atau sense of belonging lah. So it's not easy from there. It's not easy for yeah. for everyone lah. So bila sebut tentang it's not easy ni, what are your struggles? Uh, back then kira I masih belum ada that kind of responsibility. I belum uh, belum ber berumah tangga and all that. The so, only issue I have was uh, my both my parents are already kira old lah during that point of time. So bila uh, habis visit je, that, that is when kira putar I akan spend my time untuk muhasabah diri untuk fikir macam what what can be done better apa yang I, boleh buat atau I tak boleh buat setelah uh, empat kali ulang alik lah kan di mana datangnya hidayah tu what makes you change what is that point of change to be honest I tak boleh cakap yang I dah change ataupun I dah change sepenuhnya but of course slowly I'm I'm recovering atau I'm trying to find ways to be better talking about that uh, turning point. My mum memang tak pernah putus uh, visit, Alhamdulillah. The support that I have been uh, getting from uh, both my parents and of course family. So that that one word uh, actually struck me hard in a way that uh, mama dah tua. Mama tak tahu macam mana kalau mama pergi when you are still inside. My mum kira during that point of time dah, dah 60, 60 plus. Uh, so that that really kira bila I balik tu I fikir balik walaupun tak berubah sepenuhnya tapi of course that sense of responsibility ataupun that sense of uh trying to be better ada kat start ada dalam diri. Ah uh, slowly that that was the time when I feel that uh I have to stop be back be back in there lah because I believe that there are more things that can be done outside. I have uh both my parents that I have to take take care of. Mak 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 macam mana pun dia masih sayang. Ya? Ah betul, betul. Mak, anak tu macam mana pun jahat ke baik ke dia tetap anak betul dan tak ada ibu pun yang mendoakan kejahatan atas anak dia jadi betul. adakah awak fikir ni kan doa mak awak ni mustajab i am who i am but kat mana i sekarang ni of course di atas stress tu and of course her doa lah, insyaallah do you think you're a better person now? shall i am better than who i was tell me about the day yang you dah langkah keluar dari pembelihan tu dan jutakan you you jutakan patah balik kan tell me about the day when you say aku keluar aku tak nak balik sekarang sampai sekarang ni i tak boleh janji yang sama ada I akan patah balik ke tidak because i believe that i am still a human being and i do not know what will happen to me uh, in the next hour atau in the next day saya Api, doakan nak awak jadi orang I mean, yang terpelihara so whatever things yang i nak bikin tu i will fikir okay what are the consequences and what can it leads me to so the first day you melangkah tu apa doa you when you walk out of that prison <laughs> the day yang you keluar ni siapa you jumpa the very first person i saw was my mom so actually i hug her and actually i did promise her lah that i won't ever. i won't let her come back to this place ever again lah So, okay. jadi adakah awak ni akan menunaikan janji tu sampai ke akhirnya i will try my very best to prevent that from okay. happening. Semoga. Saya juga doakan yeah. agar ia tidak dimungkiri lah. I mean, nah, Apakah misi kehidupan Halil sekarang ni? The objective in life currently is to prevent uh, people. Uh, especially kita pay youth. To prevent them from uh, doing king kesilapan yang kita pernah mm. lakukan uh, back then lah. Baik. Saya ingin berikan awak satu gambaran ni kan. Seorang guru tugasnya ialah untuk mendidik. Betul. Betul? Seorang ustaz juga. Tugasnya ialah untuk mendidik walaupun uh, ia diselikan dengan uh, perintah agama. Betul. Apakah yang awak lakukan sekarang ni juga sebagai tugas sebagai seorang pendidik? To be honest, ada uh, punya tanggungjawab as a pendidik is very besar, but I am trying my very best to teach to teach or to share. Teach lah. and preach or share. isn't that the objective of a teacher or, or an ustaz? Betullah, Betul. Lah, jadi secara tak langsung adakah awak punya doa, cita-cita awak untuk jadi seorang pendidik itu ter tercapai? Tiba-tiba macam malu sendiri. Ya? Alhamdulillah. Ya, yeah, ya. Yeah, because I believe that... Jangan jangan malu sebab apa yang awak lakukan ni adalah lebih mulia daripada sesetengah manusia yang melakukan tugas mendidik itu kerana mereka ni nak cari duit. Tapi awak ni mendidik kerana awak ni nak memperbetulkan dan memperelokkan manusia. Subhanallah. I, am maaf, no offense to anyone because we believe that when people uh, membuat sesuatu uh, atas dasar gaji is different but people who do something out of their passion ataupun memang mereka pakai keinginan it, it will be uh, different lah. Kalau dah kalau dah jadi macam pendidik ataupun sekurang-kurangnya separuh pendidik dan juga sebagainya uh, apa yang perlu awak titikkan ialah kesan-kesan uh, spiritual dan ter tercapailah cita-cita yang awak ada sejak dari awak umur Thank 16 tahun. Much. Maybe you don't see it but I saw it when you mention it, right? <laughs> dan uh, sebagai orang yang uh, dah pun menyimpang dan dah melihat banyak perkara dah melihat uh, tentang, tentang perubahan dan juga kemuliaan dan juga kejahatan manusia ni. Uh, awak menjadi orang yang terpilih mendapat ihsan dari Tuhan, jadi orang yang terpilih uh, untuk membantu orang lain. Jadi apakah doa seorang pendidik, seorang leader? kepada mereka yang lain. Thank you very much for that. Macam you cakap tadi, kita manusia semua sama. Uh we have uh, the same purpose of life. I will always support everyone, but I will never support their mistake. I want them to know that uh kita manusia hari-hari kita akan buat kesilapan. So don't worry about that because when people talk about giving people a second chance, to be honest, I doesn't believe in that. I believe in 3, 4, 5 or no matter how many chance because I believe that one day bila masa dia datang then ia yeah, akan datang lah. So of course my doa is for everyone to keep doing what you are good at and of course uh, believe in your, yourself and remember that anything is possible lah insyaAllah. Terima kasih kerana sudi bersama kami. Saya juga mendapat banyak sekali aktibar daripada wawancara kita pada hari ini. Saya dapat pelajari banyak daripada uh, Alis okay, tadi tentang kesabaran, tentang percaya pada Tuhan, tentang percaya pada doa mak bapak dan percaya bahawa doa yang kita mahu tu akan tercapai tanpa kita kenali atau okay. tanpa kita ketahui. Keep it coming rasa amat berbesar hati sebab you are willing to be with us and share your story okay. with us. Yang penting dalam, dalam hidup ini, memang kita manusia melakukan kesilapan, kita manusia perlu dibimbing dan kita manusia perlukan panduan akhir sekali sama ada kita ni seorang doktor ke seorang menteri ke seorang bekas banduan ke seorang taxi driver ke matlamat hidup manusia ni syurga betul matlamat kita kalau tak ke syurga kita bukan manusia yang sempurna betul yang penting jangan sampai kita jatuh di tempat yang sama dengan kesilapan yang serupa ya saya ucapkan terima kasih kepada Halis kerana sudi bersama kami dalam Keep It Coming thank you very much If you enjoy our content, please remember to like, subscribe, and turn on the bell for notifications.